warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Jadi kita diberi satu function, uh, kita nak cari nilai x bila f double prime x sama dengan kosong eh. Jadi kita kena differentiate dahulu. Jadi function yang kita ada adalah x square tolak dengan 6 per x tu boleh tulis sebagai 6x kuasa negatif 1. Okey, jadi kita akan differentiate sekali yang mana kita akan dapat 2x tambah dengan 6x kuasa negatif 2. Kemudian kita perlu cari f double prime x. Okay, differentiate 2x, kita akan dapat 2. Okay, differentiate 6x kuasa negatif 2, kita akan dapat negatif 12 x kuasa negatif 3. Okay, kemudian kita akan uh, set f double prime x sama dengan kosong. Jadi kita ada 2 tolak dengan uh, 12 per dengan x kuasa 3 sama dengan kosong. Kemudian kita akan sama ke penyebut. Jadi kita dapat 2X kuasa 3 tolak 12 per dengan X kuasa 3 sama dengan kosong. Kemudian kita boleh darab silang. Jadi kita akan dapat 2X kuasa 3 tolak 12 sama dengan kosong. Jadi 2X kuasa 3 sama dengan 12. Jadi X kuasa 3 sama dengan 6. Okey, so ini bermaksud X sama dengan punca kuasa 3 enam. So, jawapan kita adalah B. Eh? Okay, kita teruskan dengan nombor satu, part B. Kita diberi tiga set number iaitu set X, uh, set Y dan juga set T. Jadi, set X adalah real number. Eh? Jadi, kita boleh lukis satu garisan saja untuk mewakilkan uh, set itu iaitu daripada negatif dua dan circle uh, sampai kepada lima. Eh? empty circle uh, disebabkan pada negatif 2 adalah close bracket okey pada 5 adalah open bracket okey manakala set y pula adalah whole number jadi whole number bermula daripada kosong. eh jadi walaupun set ni kita mulakan daripada negatif 4 uh, tapi kita boleh tanda pada 0 eh, sebab kita nak whole number okey jadi whole number yang berada dalam set negatif 4 sampai 7 adalah 0 uh, 1 2 3 4 5 6 dan juga 7. Okey manakala untuk set T kita perlukan prime numbers. Jadi prime number adalah nombor yang boleh dibahagi dengan 1 dan dirinya sendiri sahaja. Jadi daripada negatif 3 sampai 9 prime numbers yang kita ada adalah 2 3 4 bukan prime numbers. Okey 5 dan juga 7 sahaja eh adalah prime numbers. And then kita nak unionkan semuanya, kita nak gabungkan jadi bila kita gabungkan inilah hasilnya eh. Daripada negatif 2 sampai 5. 5 asalnya close bracket kan. Tapi bila kita gabungkan dengan set yang lain dia akan jadi close bracket. Okay kemudian ada lagi 6 dan juga 7 eh. Di bahagian luar. Okey jadi sebelum tu jangan lupa kita kena labelkan eh. Jadi ini adalah set X. Ini adalah set Y dan ini adalah set T. Jadi bila kita gabungkan ketiga-tiga set ini adalah jawapan yang kita dapat. Uh, seterusnya kita lihat nombor 2 untuk part B, solve the equation. Okey, jadi disebabkan ini adalah soalan objektif eh. Jadi kita boleh uh, cuba untuk masukkan function tu ke dalam kalkulator. Okey, mula-mula kita alihkan dululah. Ni ke sebelah kiri. Jadi kita akan ada 2 kuasa 2x tolak 1 tambah dengan 8 tolak dengan 5 darab 2 kuasa x sama dengan kosong. Okay, jadi uh, key in function ni dalam calculator eh. Okay, so key in uh, this function in calculator. Okay, and then you press uh, calculate. And then you can try with each and every values of x here. Yeah? Okay, so you try to key in uh, this these values of x using calculator into the function. Adakah awak dapat kosong? Okay, jadi dengan itu anda akan dapat jawapan dia lah untuk soalan objektif. Okay, sebab dia tak memerlukan jalan kerja. Eh? Dia memerlukan jawapan sahaja. Okay, tapi kalau kita nak tengok jalan kerja yang sebenar, dia adalah seperti yang berikut. Okay, jadi kita nak solve 2 kuasa 2x tolak 1 tambah dengan 8. Aa, sama dengan 5 darab dengan 2 kuasa X jadi 2 kuasa 2X solat 1 kita, kita boleh pecahkan kepada 2 kuasa 2X darab dengan 2 kuasa negatif 1 tambah dengan 8 sama dengan 5 darab 2 kuasa X kemudian kita boleh let A sebagai 2 kuasa X ok jadi kita akan dapat aa, A kuasa dua. Okey, dua kuasa negatif satu ni adalah satu per dua. Tambah dengan lapan sama dengan lima A. Okey, jadi A kuasa dua tambah dengan enam belas per dua. Saya samakan penyebut. Sama dengan lima A. Jadi A kuasa dua tambah dengan enam belas. Sama dengan 10A. Jadi A kuasa 2 tolak dengan 10A tambah dengan 16, sama dengan kosong. Jadi kita boleh factorize kan. Seperti berikut eh. Jadi nilai A sama dengan 2 uh, dan juga nilai A sama dengan 8. Uh, tapi jangan lupa A adalah 2 kuasa X. Okay, jadi 2 kuasa X sama dengan uh, 2 tu adalah 2 kuasa 1. Yang ni pun 2 kuasa X sama dengan 8 tu adalah 2 kuasa 3. Okey oleh sebab itu X sama dengan 1 uh, dan juga tiga. Jadi jawapan kita adalah B. Eh? Okay, kita teruskan dengan nombor 3 part B. Evaluate the following expression. Okay, jadi kita perlu simplify. Jadi mula-mula saya akan tukarkan set 8 tu kepada 2 kuasa 3 per 2. Okay, jadi 2 kuasa 3 per 2 akan dapat balik set 8 lah. Okay, tambah dengan Uh, log base 10, 27 tu adalah 3 kuasa 3 eh. Uh, darab dengan 1 per 2 akan dapat 3 kuasa 3 per 2. Okey, tolak dengan uh, log base 10, 5. Okey, bahagi dengan 3 per 2 log base 10, 6. Tolak dengan uh, log base 10, 5. Okey, so kita boleh bawakan kuasa tu sebagai koefisien dia. Jadi saya akan bawa ke depan eh 3/2 uh, log base 10 2 tambah dengan 3/2 log base 10 3 tolak dengan log base 10 5. Okey, dibahagikan dengan denominator dia lah. Okey, kemudian kita boleh factorisekan 3 per 2. Jadi, kita akan dapat uh, log base 10, 2 tambah dengan log base 10, 3. Tolak dengan log base 10, 5. Okey, dibahagikan dengan 3 per 2. Log base 10, 6. Tolak dengan log base 10, 5. Okey so bila tambah ni kita boleh tukarkan dia kepada uh, darab ya. Okey jadi 2 didarabkan dengan 3 kita akan dapat 3/2 per dua, log base 10 6. Jadi tolak dengan log base 10 5. Okey so bila bahagikan dengan denominator dia adalah benda yang sama so kita akan dapat jawapan adalah 1. Okey so jawapan uh, pada soalan objektif kita adalah A ya. Okey, kita teruskan dengan nombor 4, part B. So, diberi complex number uh, Z1, uh, Z2 dan juga Z3. Jadi, cari I tolak dengan Z1 darab Z2 per dengan Z3. Kemudian, choose a correct statement regarding its polar form. Jadi, kita akan cari dahulu I minus Z1 darab Z2 bahagi dengan Z3. Okey, jadi saya akan cari bahagian ni dahulu. Okey, so kita akan uh, cari Z1 darab Z2 bahagi Z3. Saya akan gantikan lah. Jadi Z1 adalah I. Okey, Z2 adalah 1 tolak dengan Z3 I. Okey, per dengan Z3 adalah Z3 tambah dengan I. Okey, so saya akan darabkan dengan conjugate. Eh. Jadi Z3 tolak I per dengan Z3 tolak dengan I i ok kemudian kita akan expandkan so yang ni kita akan dapat i tambah dengan set 3 ok kenapa tambah sebabnya bila i didarabkan dengan i akan dapat i kuasa 2 eh jadi i kuasa 2 adalah negatif 1 jadi negatif-negatif akan dapat positif eh? ok per dengan punca kuasa ataupun set 3 tambah dengan i ok darab dengan set 3 tolak i dengan setiga tolak i kemudian kita akan expand lah. ok, so untuk denominator dia kita akan dapat empat ok, numerator dia pun kita akan dapat empat so jawapan kita adalah satu ok, so automatically this one is i tolak dengan satu eh. ok, kemudian kita akan cari polar form Okay, kita akan cari polar form untuk complex number ini Okay, supaya kita dapat cari correct statement eh, regarding its polar form. Okay, so mula-mula kita akan cari dia punya modulus. Jadi modulus adalah punca kuasa 1 uh, kuasa 2 tambah dengan negatif 1 kuasa 2. Jadi sama dengan set 2. Okay, kemudian kita perlu mencari argument. Okay, so untuk kompleks number ni, Uh, dia berada dalam kuadran yang keberapa? Eh? Kita kena tentukan dahulu. Okay, so dia berada dalam kuadran yang kedua. Okay, so untuk mencari argument ataupun uh, theta, okay? Jadi argument untuk kompleks number ini formula dia adalah pi tolak dengan arc tangent uh, b per a. Eh? Okay, jadi kita akan dapat satu persatu. Jangan ambil simbol negatif tu. Okey, so jawapan dia adalah 2.356 uh, 356 radian. Okey, jadi dia punya complex number dalam bentuk pola adalah seperti berikut eh. Jadi I tolak dengan 1 sama dengan uh, set 2. Okay, this is the modulus. Okey, kemudian cos 2.356 Okay, tambah dengan I sin 2.356 2.356 Okey so kita akan pilih the correct statement lah regarding uh, the polar form. Okey jadi theta is in the second quadrant okey ya yeah, betul. Okey the modulus is 5 okey salah sebab modulus adalah set 2 the argument is, is 2.356 ya yeah, betul. Uh, modulus is set 2. Okey jadi jawapan kita adalah 1 3 dan juga 4 so the answer is B. Okey, manakala untuk nombor 5 solve the equation of uh this log equation eh. Jadi awak boleh masukkan function ni pada kalkulator. Okey, masukkan function ni pada kalkulator, kemudian cuba setiap nilai x ni. Maknanya tekan calculate. Ha, kemudian masukkan nilai-nilai x ni. Yang mana dapat 1 tu betul lah. Okey. Alright, tu salah satu cara. Tapi kalau ikutkan pengiraan yang betul dia adalah seperti berikut. Okey, yang pertamanya kita kena uh, samakan base dahulu eh. Jadi kita nampak kat sini ada base 6, ada base X kan. Okey, so kita kena samakan base. Uh, katakan saya nak seragamkan, tukar kepada base 6 semuanya. Uh, jadi yang 3 ni awak boleh bawa ke depan lah. Ok, dia punya kuasa tu boleh bawa ke depan. Uh, so kita akan dapat 3 log base 6 X. Okey, tolak dengan 2. Okey, ni saya nak tukar kepada base 6. Jadi dia sini base x kan. Jadi kita nak tukar kepada base 6 dia akan jadi 1 per Okey, log base 6 x. Okey, jadi sama dengan 1. Jadi kita boleh let lah. Okey, kita boleh let Kod guna U ke Y ke, kan. Jadi, let Y sama dengan log base 6X. Jadi bila kita gantikan kita akan dapat 3Y tolak dengan uh, 2 per Y sama dengan 1 Kemudian kita akan samakan penyebut Jadi kita dapat 3Y kuasa 2 tolak 2 per dengan Y sama dengan 1 uh, Jadi bila darab silang kita dapat 3Y kuasa 2 uh, tolak 2 sama dengan Y okay. Kemudian proses biasalah eh, bawa ke sebelah kiri Supaya samakan dengan kosong lagi okay, kemudian kita factorize. Kita dapat 3y tambah 2. Kemudian y tolak dengan 1. Okay, jadi y kita sama dengan negatif 2 per 3. Dan juga y sama dengan 1. Tapi jangan lupa y tadi adalah log base 6x. ya. Jadi kita kena cari balik nilai x tu. Okay, we have to resubstitute. Jadi log base 6x sama dengan negatif 2 per 3. Okey satu lagi log base 6x sama dengan uh, 1. Okey jadi kat sini x sama dengan 6 kuasa negatif 2 per 3. Eh. So boleh evaluate guna kalkulator. Jadi 0.303. Okey yang ni pula x sama dengan 6 kuasa 1. Sama dengan 6 eh. Ok, so jawapan kita adalah 0.303 dan juga 6. So, the answer is D. Okay, jawapan dia adalah D. Ok, seterusnya kita nak cari domain bagi function uh, ln x minus 1 per 3. Jadi, nak cari domain bagi ln, kita ambil yang dalam ln tu. Ok, which is x minus 1 per 3. Kita set dia greater than 0. Ok, so boleh darab silang. Okay, boleh darab silang lah sebab kita tahu tiga ni positif eh. So, dia tak akan mengubah sign. Jadi, kita akan dapat X solat satu lebih besar daripada kosong. Jadi, X lebih besar daripada satu. Ataupun satu sampai infinity.